Bismillahirrahmanirrahim. Ibu ayah, abang-abang, kakak-kakak, uncle, aunty, pak cik, mak cik, tuan-tuan, hadirin hadirat sekalian, para penduduk, para pengundi di Don Don Ulu Kinta di kawasan Ulu Kinta ini. Assalamualaikum warahmatullahi Taala wabarakatuh dan selamat malam. Eh uh, ucapkan terima kasih kepada kawan-kawan cabang yang berusaha untuk menganjurkan jelajah terak ayuh Malaysia kita pada malam ini di sini Tuan-tuan, hadirin ini, hadirat ini, sekalian juga uh, tadi kita dengar ada ramai kawan-kawan kita daripada veteran kita salut kepada kawan-kawan veteran Saya nak mulakan dengan nak menjawab satu perkara yang disebut oleh Zahid Hamidi dan pimpinan AMNO. Dengar betul-betul tuan-tuan, ibu ayah, hadirin hadirat sekalian. Mereka kata Pakatan Harapan takut nak masuk pelan raya. Saya nak bagi tahu bukan soal kita takut nak masuk pelan raya. Kita tak takut siapapun rakyat nak pilih. Kita hormat pilihan tuan-tuan. Kalau tuan-tuan di Hulu Kinta ini memang dah berhajat tak nak undi lagi saudara Arafat, tak apa. Apa yang saya ingin sebut, apa yang ingin kita katakan? Biarlah seluruh rakyat boleh sama-sama buat keputusan untuk menentukan nasib negara ini. Bukan hanya sebahagian atau rakyat gusar untuk keluar mengundi kerana musim terguduh dan sebagainya. Itu yang kita ingin katakan. Bukan soal Pakatan Harapan, Keadilan, DAP, Amanah. Takut untuk berhadapan dengan pula raya. Yang kita mahukan, biarlah rakyat, seluruh orang di Ulu Kinta ini, Ini, atau majoriti orang di Perak ini boleh keluar beramai-ramai menentukan apa parti yang mereka nak pilih ke mana negara mereka mahukan. Bukan soal kita takut nak masuk ke negara. Kita semua tahu. Tuan-tuan tahu. Baik daripada yang kecil sampai yang kebesar sampai tu kita semua tahu. Bulan 11, 12, musim terkujuh. Semua orang tahu. Kalau ada orang UMNO yang dengar ceramah kita pada malam ini. Ada pimpinan pemuda UMNO yang dengar. Kita nak bertanding, kita nak bertarung, kita nak masuk gelanggang. Biarlah gelanggang itu gelanggang yang sama rata. Barulah kita bertarung. Kita bertarung dengan anak, sebagai anak jantan. Bukan dengan mengambil kesempatan orang tak boleh keluar mengundi kerana banjir. Biar kita serahkan kepada seluruh rakyat untuk buat keputusan. Kalau rakyat nak tolak perkataan harapan, kita terima. Tapi bukan dengan mengambil kesempatan. Banjir, kepayahan rakyat, kegusaran rakyat, kerisauan rakyat. Dan rakyat, tak keluar mengundi dan dia ambil kesempatan setiap apa yang berlaku di negeri Johor yang kita lihat tak lama yang lalu. Tuan-tuan, hadirin dan hadirat sekalian, ibu ayah. malam ni ada Laksmana Imran. Saya tengok Laksmana Imran ini. Saya teringat pada tahun 2019 bulan 11 Laksamana Imran ketika itu dia adalah pengurusi Persatuan Veteran TLDM. Ini saya nak singkap sedikit. Ketika itu di Parlimen beberapa bulan tak lama sebelum bulan 11 itu Menteri Pertahanan pada ketika itu Mat Sabu Tuan Haji Mat Sabu, mengeluarkan sedikit laporan. Laporan hasil dapatan siasatan preliminary report. Eh? Laporan awal apa yang berlaku terhadap projek Littoral Combat Ship. Dan kemudian Laksamana Imran dan beberapa teman-teman daripada Persatuan Veteran TLDM ambil keputusan untuk buat laporan SPRM. Nanti saya ingat Laksmani Imran boleh ceritakan dengan sepenuhnya. Tuan-tuan, ibu ayah, hadirin dan hadirat sekalian. Saya ingin berbanyak-banyak kemaafan kepada ibu ayah hadirin dan hadirat sekalian. Saya tahu tuan-tuan di Ipoh, di Ulu Kinta, orang Perak ini dah lama buat perubahan. Tuan-tuan di Perak, sama juga kita di Selangor, di Pulau Pinang, juga di Kedah sebenarnya, kita telah pecahkan tembok. Tembok mitos bahawa satu ketika dulu kita tak pernah terfikir yang kita tahu hanyalah UMNO dan Barisan Nasional sahaja yang boleh mengurus mentadbir negara ini. 2008 orang Perak, orang Ipoh, orang Ulu Kinta juga, saya yakin sebahagian besarnya tuan-tuan di pinggir-pinggir jalan pacik-pacik, mungkin ada yang dah berus yang dah pencen dan sebagainya, ambil keputusan untuk membuat perubahan memecahkan tembok mitos bahawa hanya Ahli BN saja yang boleh mengurus negara. Dan kita buktikan tonton beri mandat kepada selain daripada UMNO dan Barisan Nasional. Dan akhirnya terbukti pada 2008 di Perak ya hari ini kita di Selangor sudah tiga penggal. Terbukti bahawa bukan hanya UMNO BN saja yang boleh mengurus negara dan negeri ini tuan-tuan. Saya tengok ada tadi saya dengar ada beberapa adun daripada Selangor ya. Ada saudara Syatiri. Mungkin beliau boleh ceritakan. Apa poin saya tuan-tuan? Ibu ayah. Tuan-tuan dah buat perubahan 2008. Tuan-tuan telah memecahkan tembok mitos bahawa tidak semestinya. Bahawa bukan hanya UMNO dan Bersat Nasional saja yang boleh mengurus negara ini. Kita lihat di Selangor, negeri yang sama, hasil yang sama. Tapi kenapa di bawah Pakatan Harapan, Pakatan Rakyat kemudian Pakatan Harapan, perbelanjaan belanjawan sekitar 2 bilion, kenapa kita boleh beri kembali pelbagai program kebajikan kepada rakyat? Dan jawapannya adalah apabila kita ada kepimpinan yang jujur dan amanah. Itulah yang kita akan dapat. Tuan-tuan, ibu ayah, hadirin hadirat sekalian. Saya tadi mohon maaf sebab apa yang telah berlaku. Begitu besarnya harapan ibu ayah orang di Ipoh di kawasan ini 2008, 2013 teruskan lagi sokongan. 2018. Begitu juga ramai rakyat Malaysia di luar sana. Ini bukan soal kes satu MDB. Bagaimana kita lihat bilion duit ha, daripada kumpulan wang amanah, pencen dan sebagainya diselewengkan. Bukan hanya soal itu. Saya yakin harapan tuan-tuan 4 -tuan tahun yang lalu untuk melihat negara ini benar-benar dapat diubah. Ubah untuk yang lebih baik lagi. Tetapi kita telah dikhianati, tuan-tuan. Saya bukan nak mencari alasan. Tapi itulah tuan-tuan mengundi untuk 20, untuk satu penggal, lima tahun. Bagaimana mungkin kita boleh buat perbandingan 22 bulan dengan 60 tahun? Itu hujah yang selalu tuan-tuan dengar. Tapi jujur saya katakan. Ramai kawan-kawan keadilan di Ipoh ni yang lama-lama puluh tahun. Parti keadilan dah dua puluh tahun. Ada juga mungkin yang daripada PAS dulunya. Puluh tahun. Takkanlah kita berjuang. Datuk Seri Anwar Ibrahim tu keluar masuk penjara. 1998, 1998 ditangkap. Dipenjarakan 2004 dia keluar digagaskan keadilan parti pelbagai kaum tuan-tuan dipegang sambut beliau akhirnya pada 2008 apa yang beliau ingin buktikan apa yang ingin kita buktikan pada tuan-tuan bahawa negara ini negara bertuah kalau kita boleh urus dengan orang yang jujur dan amanah kita boleh menjadi negara yang hebat dan baik untuk rakyat Dan kita ni kianati, tuan-tuan, ibu ayah dan hadir, hadirin dan hadirat sekalian. 22 bulan, 22 bulan gagal, 22 bulan gagal, 22 bulan gagal. Saya ingat, tuan-tuan, mungkin ada di belakang sana, jujur. Kita cuba jujur dengan diri kita, 22 bulan nak dibandingkan 60 tahun. Tak apa. Kita lihat 22 bulan. Saya cuma ambil sedikit. Sedikit atau sebahagian. Apa yang saya tahu, 22 bulan sepanjang Pakatan Harapan. Benarkah tak ada program yang diluncurkan pentadbiran Pakatan Harapan? Saya nak sebut tiga perkara pada malam ini. Pertama, program pelindungan insurans percuma, Mai Salam. Kita pergi hospital, hospital kerajaan, kita disahkan, kita boleh turun ke kaunter di bawah, boleh daftar skim pelindungan insurans Mai Salam. Kalau kita meninggal dunia, kalau ada kecacatan kekal, kita akan dapat one-off 8,000 ringgit. Itu program My Salam yang diluncurkan oleh Menteri Kesihatan Pakatan Harapan Dr. Zulkifli daripada Parti Amanah dan juga Menteri Kewangan Saudara Lim Guan Eng. Kemudian kita ada peka B40. Kalau tuan-tuan ada masalah pendengaran dan sebagainya, pergi ujian saringan, disahkan, tuan-tuan boleh dapat bantuan alat pendengaran Ataupun alat-alat bantuan Yang diperlukan Secara percuma pekebi B40 Juga diluncurkan Di dalam Di bawah portfolio Menteri Kesihatan Pakatan Harapan Dr. J. Kufli Apa lagi? Kita keadilan Ketika itu presiden kita Datuk Seri Dr. Wan Azizah Menteri Wanita juga Apa yang beliau luncurkan? Beliau luncurkan air suri Caruman untuk suri rumah caruman KWSP untuk suri rumah. Ada. Jujurlah tuan-tuan, ibu ayah dan anak sekalian. Sampai bila kita ingin melihat warna kulit Bukankah seharusnya kita lihat integriti, nilai-nilai integriti, keazaman pimpinan itu benar-benar untuk membuat perubahan yang untuk memberikan yang terbaik bagi rakyatnya. Tuan-tuan, ibu ayah, hari hadiah sekalian, saya nak beritahu tahu satu perkara yang yang cukup penting. Ya. Saya nak cuba tadi ni malam ni kali keempat saya berceramah di atas pentas Ayuh Malaysia ini. Saya cuba nak memberikan penjelasan ini hari ke hari mudah-mudahan saya dapat memberikan penjelasan ini dengan baik. Ia berkaitan dengan saya yakin tuan-tuan di Ulu Kinta ni Orang Ipoh ni semua orang cerdik pandai eh? Sepuluh tahun Bermula gerakan reformasi tahun 98 Anwar Ibrahim dipenjarakan Anwar Ibrahim keluar Dia menjelajah ke seluruh negara Tuan-tuan sambut Datuk Seri Anwar 2008 Kita berjaya menewaskan barisan nasional Di beberapa buah negeri termasuk negeri Perak Tuan-tuan pecahkan mitos bahawa UMNO tidak boleh dikalahkan. Tidak benar. Rakyat boleh tumbangkan siapa saja yang zalim dan mencuri dan tidak amanah dengan mandat rakyat. Pertama. Dan pada ketika itu, tuan-tuan kita telah hantar perwakilan anggota ahli parlimen ke Dewan Rakyat. Kita nafikan Uncle, Auntie, Pakcik, Makcik di hipoh ini kita telah hantar perwakilan. Kita nafikan dua per tiga jumlah ahli parlimen barisan nasional. Kali pertama dalam sejarah negara. Apa yang ada dalam fikiran tuan-tuan, ibu ayah, orang ipuh pada ketika itu? Tuan-tuan faham? Bahawa kita tidak boleh beri satu kerajaan dengan super majority. Kita telah lihat apa yang berlaku pada negara kita 30 tahun yang lalu. Hari ini kita boleh berceramah di sini. Di Pekan Ulu Kinta ini. Saya ingat 30 tahun dulu belum tentu kita boleh buat ceramah begini. Betul atau tidak tuan-tuan? Pak Cik, Pak Cik, betul atau tidak? 20 tahun dulu setiap-setiap ada trak FRU di belakang sana. Ataupun ada satu Land Rover Light Strike Force di belakang sana. Kita nafikan 2 per 3 kekuatan amno dan barisan nasional di dewan rakyat kita nafikan dengan harapan apabila kita tahu kerajaan yang ada di putrajaya itu tidak terlalu kuat lagi mereka akan jadi lebih berhati-hati mereka akan takut untuk membuat keputusan ataupun mereka akan berlep, mereka akan takut untuk melakukan kesalahan dan kesilapan betul saya setuju dan tuan-tuan juga dapat merasai hari ini kita bebas bersuara Hari ini parti veteran sepatutnya boleh buat parti tapi tak tahu kenapa yang dia tak bagi luluskan parti veteran. Tapi hari ini semua oranglah boleh bercakap, tak ada takut lagi. Tak takut lagi untuk mengkritik. Kita boleh nyatakan apa saja yang kita ingin katakan. Tetapi apa yang berlaku tuan-tuan? 2013 kita mara lagi orang Ipoh berikan sokongan terus kepada pakatan harapan kepada Pakatan Rakyat pada ketika itu dan kita nafikan undi popular UMNO dan Barisan Nasional. Perwakilan kita di Dewan Rakyat 89. Parti pemerintah sekitar 120 ke 130. Ya? Tapi ternyata walaupun kita Orang Ipoh tahu kita berjaya check and balance, semak dan imbang di parlimen. Anggota Dewan perwakilan tuan-tuan di Dewan Rakyat dapat memastikan, dapat menego, dapat memastikan kerajaan sedia ada takut dan membuat perkara yang betul, polisi yang betul untuk rakyat. Itu apa yang kita rasa dan apa yang kita harapkan. Tapi ternyata tuan-tuan, ibu ayah hari ini ada sekalian. Tidak cukup sekadar kita mempunyai perwakilan yang kuat di awan rakyat. Kes 1MDB berlaku pada tahun 2009-2010. Pada ketika kita telah menafikan super majoriti UMNO dan bersenacna. Huh? Ini bukan soal Pakatan Rakyat atau Pakatan Harapan soal UMNO. Ini soal ini untuk semua rakyat. Kita fikir apabila kita memberikan... ...satu... ...force ataupun satu kekuatan... Di Dewan Rakyat, parti pemerintah tidak terlalu kuat, maka kita dapat memastikan parti pemerintah itu tidak akan membuat bukan-bukan. Ternapi ternyata kita salah. 1MDB berlaku pada tahun 2010, 2011, 2013. Pada ketika Amno dan Bersan Nasional tidak lagi punyai 2 per 3 majoriti di parlimen. Kenapa ini semua boleh berlaku? Walhal, kita punya 90 suara di parlimen. Tidak lain dan tidak bukan. Kerana kita masih lagi gagal membuat perubahan struktur. Membuat perubahan struktur di dalam negara kita. Apa yang kita lihat dalam kes 1MDB? Ya. Tuan-tuan dah baca soal khabar. Tuan-tuan tahu semuanya apa yang berlaku. Bilion-bilion daripada kumpulan wang amanah, pencen dan sebagainya. Masuk ke akaun Mantan Perdana Menteri. Itu bukan satu yang boleh kita banggakan tuan-tuan. Orang Melayu khususnya. Patutnya kita sedih apa yang berlaku. Tapi poin saya pada malam ini. Bagaimana ini boleh berlaku? Kita baca surat khabar. Ada ketua situasi negara. Mendiamkan sahaja. Berbilion duit. Kumpulan duit. Pension digunakan untuk diselewengkan. Kerana apa? Kerana sistem yang kita ada. Kekuasaan Perdana Menteri itu begitu kuat. Sampai tak ada orang pun yang berani untuk melawan dan menafikan dan menidakkan arahan Perdana Menteri. Maka sebab itu, hal-hal ini terus berlaku. Sebab itu tuan-tuan, ibu ayah, adik nadat sekalian. Dia bukan soal uncle di belakang sana ataupun tuan-tuan yang di belakang sana yang berniaga tidak cukup sekadar oh kita cukup kita mesti bagi very strong opposition we must have a strong opposition in the parliament itu tidak tidak cukup tidak boleh kita mesti buat perubahan struktur perubahan sistem barulah negara kita akan selamat tuan-tuan ibu ayah hadirin hadirat sekalian Pakatan Harapan 22 bulan. Ya, saya tahu. Saya juga punya harapan yang besar macam ibu ayah tuan-tuan di -tuan, Ipoh ini. Saya juga ada anak tiga orang. Anak-anak saya akan membesar, hidup dan meninggal dan mati di sini. Ini tanah air saya. Ini tanah air tuan-tuan. Kita tidak boleh lari. Anak-anak muda dalam keadilan ini akan terus berjuang. This is our country tuan-tuan, ibu ayah. Hadirin dan hadirin sebab itu tidak cukup. Ada pandangan mengatakan bahawa cukup sekadar kita ada pembangkang yang kuat tak cukup. Pakatan harapan 22 bulan apa yang kita buat? Satu saja yang saya boleh sebut yang mungkin pak cik, mak cik, abang, kakak, adik ingat. Hari ini tadi saya sebut isu Littoral Combat Ship LCS Laporan SPRM oleh Laksmana Imran Dan bau-bau ini Berbulan 2-3 bulan ini Didedahkan sepenuhnya oleh saudara Rafizi Dan kemudian segalanya terbongkar Hasil daripada Laporan ataupun siasatan oleh Public Account Committee Datang kuasa kira-kira wang negara Pengurusinya apa? Pengurusinya adalah daripada parti pembangkang Itu antara perubahan struktur yang dilakukan, yang sempat dilakukan oleh Pakatan Harapan. Pengurusi PFC mesti daripada parti pembangkang. Itu yang sempat kita buat. Dan memang sebenarnya banyak lagi yang perlu kita lakukan. Mengasingkan kuasa peguam negara dan juga pendakwa raya. Meletakkan SPRM di bawah parlimen. Ha? Orang Ipoh di Cenggedik, pandai. Ya? Apa hal LCS dengan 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 pinggan yang kami nak makan pada malam tuan-tuan, ini veteran askar pada malam ini. 6 bilion 6.03 bilion telah dibayar. Satu hafal habuk pun tak siap lagi. Itu belum lagi. Minggu lalu Rafizi dedahkan bagaimana kontrak polehan meriam. Apa kaitannya? Apa kaitannya? Apa orang Ipoh tanya? Ada orang kampung tanya. Ada kawan-kawan tanya apa kaitannya dengan kita. Tuan-tuan. Sekian lama. Kementerian Pertahanan itu. Menjadi lubuk kepada penyamun dan penyangak. Dan memperjudikan nasib anggota tentera kita. Ini bukan hal baru. Saya yakin orang ripuh. Banyak juga bekas jeneral daripada orang ripuh. Pergi tanyalah. Macam-macam. Daripada amakinya. Ha, ini amaki ini sebuah pesawat training. Ha? Kapal ada, kapal baru, engine second hand. itu saya ingat Major Mio boleh cerita lebih panjang lagi. Macam-macam lah. Berbilion, berbilion, bilion, bilion. Saya simpulkan apa yang berlaku pada perolehan Kementerian Pertahanan ni Hari ini, Kementerian Pertahanan kita, perolehannya bukan didorong oleh kerana keperluan angkatan tentera kita. Tapi didorong oleh keperluan ahli politik yang ingin mengambil kesempatan membuat keuntungan ratusan bilion ringgit. Ini bukan, saya bukan temerang. Tonton Google lah. Cuba Google. Peri Mekah. Skandal Skopin. Google lah. Berapa ratus juta komisen yang dibayar? 500 juta ringgit komisen yang dibayar kepada Perimika sebagai perikmatan konsultan dalam tender pembelian kapal selam. Saya tak cakap bohong lah, tonton Google lah. Ini bukan zaman 20 tahun dulu yang bercakap di atas ni tak boleh tembirang. tuan Tonton tahu. Ini yang berlaku. Yang didedahkan oleh Saudara Fizi minggu lepas, meriam. Berapa Bukan soal keadilan tidak atau tak mau atau menolak sebarang program pembangunan Kementerian Pertahanan. Tapi apa yang kita mahukan, biarlah benar-benar perolehan itu didorong oleh doktrin driven purchase. Maksudnya benar-benar yang diperlukan oleh akhata tentera. Dan proses perolehan itu biarlah user, anggota tentera yang tentukan. Apa yang berlaku dalam kes Meriam ini tuan-tuan? Ya betul belum sempat dianugerahkan. Surat niat dah keluar. Bila Rafizi dedahkan, saya lihat dalam Facebook Rafizi, keluar di media-media Meriam 155 mm SPH, yeah. self propel howitzer. 850 juta ringgit. Saya pun Google, saya jumpa berita kira-kira sebulan yang lalu di negara jiran kita Filipin mereka terima 12 unit meriam 155 mm buatan Israel tak apalah itu cerita lain 12 unit dan dihantar ke Mindanao bas yang pertama dihantar ke Mindanao berapa yang mereka banjakan? yang saya baca 34 jurnal saya baca 46 juta US dollar sekitar 200 juta ringgit Ha, kita tak tahulah agaknya berapa Berapa agaknya nilai ha, Unit, satu unit Meriam yang ingin dibeli oleh angkatan Tentera Malaysia Tuan-tuan, ha? ibu ayah hadirin ada sekalian Saya merayu, saya memohon Pada ibu ayah hadirin ada sekalian Saya sebutkan tadi, tidak cukup Tuan-tuan tahu Tuan-tuan punya perwakilan yang kuat di Dewan Rakyat Tapi tidak cukup Skandal demi skandal demi skandal kalau Dato Seri Anwar sebut, sebut saja apa agensi semuanya. Disamun, digompak di depan mata kita. Sebab itu kita tidak ada pilihan. Kita kena lakukan perubahan, kita kena berikan kemenangan kepada Pakatan Harapan, kita beri peluang kepada Anwar Ibrahim untuk membuktikan membuat perubahan untuk negara dan rakyat wabillahi taufiq wal hidayah wassalam